Saya dah sekolahkan dia daripada tadika lagi dengan sekolah Cina. Dia sekarang nak meningkat masuk ke tingkatan satu. Saya rasa sayang kalau saya masukkan dia dekat sekolah kebangsaan. So, lagi baik saya teruskan dekat sekolah Cina lah. Untuk sekolah Cina ni, dia sangat banyak memberi kebaikan untuk anak saya lah. Sebab selain daripada dia pandai bahasa Melayu, dia juga boleh bertutur dalam dua bahasa penting lah. Ya, selain daripada bahasa Inggeris, dia bertutur dalam bahasa Cina. Dan kalau dia tak mampu dapat kerja dekat dalam negara pun, mungkin dia boleh cari kerja dekat luar negara. 出来做工的时候也是，实际上这个话也是很有用到啦。是外面市场也是。 老板也是很多华人啦，这样讲啊，比较容易找工啦。因为我自己以前也是很傻样啦，因为中学没有去到那个啦，所以我要我孩子 after 小学，然后跑过来咯。Untuk bagi dia mahir lagi cakap Cina, sebab tu PKP 2 tahun dia terganggu sudah. Nah, dia pun kurang juga mahir bahasa Cina. Sebab bahasa Cina ni bagus juga sebenarnya. Dia macam BI juga bahasa Inggeris. Sebab dia kalau pergi mana-mana tempat kan, tak kira lah, pergi ke Thailand ke, Vietnam ke, Indonesia ke, semua bahasa Cina mesti digunakan. Dia macam bahasa BI juga. So, saya mahu anak saya menguasai banyak bahasa dari segi pertuturan dan membaca. Keseluruhan bahasa yang digunakan kecuali BI dan BM sahaja, tidak memakai bahasa Cina. Jadi ada banyak peluang untuk dia untuk fasih dalam setiap bahasa yang dia mula belajar. Dia habis sana itu hari. Dia cakap dia mau pergi sini lah. Kalau dia mau masuk sini, terima sajalah, support dia lah ni macam lah. Duit中学的校长。 和这样，和读中学校长是不一样的，都不一样的，读中的很多，都好选择，很独立，从小学一年级就到现在就没有很担心他这样。这一次其实我们是蛮开心，有差不多5个土族学生来到四中啦，但我们的这个沙董联会他们开始有播出这个。 非华裔奖学金的名额给到独中全沙14间独中的时候，那我们四中就开始积极在做招生的这一块。我们现在很多华小都有一些少部分的土族学生，包括马来学生。那我也希望让他们不要只是将他们的华语只读到小学。那这些孩子，他们可能或许有一些 刚小学上来，可能他们或许说的不流利，没关系。那站在我们教育上，我们不在乎孩子的学习慢，我们在乎的是孩子来到四中，他们的做人品行这一些来到这个学习的氛围，自然而然他们也会随着环境，随着每一天在看的、听的、写的、用的，都是需要用中文的情况之下的时候，那 他们也会慢慢的提升。那对于我们华人的孩子，我很希望就是说，孩子他能够将他们的视野放成他们是世界人民、世界公民，因为这个地球已经变成了一个地球村，所以不能够只能够局限在我们自己的族群，我们应该要跨出去。 这样子我们才有更多的价值。我们其实会希望更多的这些友族或者非华裔的孩子走进我们华文教育，目的是什么？就是大家能够在这个群体里面一起学习、一起成长。OK， 好，那我们也希望说，既然有这个奖学金，这种惠利，帮助他们，我希望他们的父母亲 更应该要有远见，帮助他们的孩子，并不是只是学习自己的语文，懂自己的文化，能够让他们孩子懂得更多的文化，前景更光明，那他的孩子往后更多的选择的机会。